Asifatul asyiratu al-wajibatul ta'ala, bermula sifat yang ke-10 yang wajiblah sifat waktu baginya bagi Allah Ta'ala. Al-hayatu ialah sifat hayat. Sifat berhidup. Wahia sifatun tusahiku liman qamat bihi idraku wal ilmi wasam'i wal basari. Wahia, dan yaitu itu sifat hayat. Sifatun ya sifat, tusahiku sifat yang mengesahkan ia. Sifat itu liman qamat bihi idraku, liman qamat bihi idraka, mengesahkanlah sifat hayatu bagi mereka yang berdiri ya hayatu bihi dengan dia dengan man tu, mengesahkanlah man yang berdiri padanya sifat hayat itu, mengesahkan mereka itu idrak, sifat idrak pula. Karena orang-orang yang ada sifat hayat itulah yang mengesahkan awal itu sifat idrak, sifat pendapat. Jika anda yakin sifat idrak ni kal ilmi, ilmu itu nama sifat pendapat, sifat idrak. Idrak di sini nih bukan idrak yang disebutkan oleh Qadhi ataupun Farul Razi yang tambah kasih ma'ani jadi 8 tuh, itu idrak lain. Kalau idrak ini siapa mendapat ilmu pendapat, mendapatkan yang wajib dan harus sama, itu dia mendapatkan yang mujur basar pendapat. Itulah yang mendapatkan sifat hayat tuh disebut nih, karena dia tidak ada takluk. Wahia itu hayatu sifatun, satu sifat tusahiku yang mengesahkanlah ia sifat itu liman qamat bihi idraka, bagi mereka yang berdiri hayatu dengan man tu, mengesahkanlah man mereka yang telah berdiri hayat dengan dia itu, mengesahkan man itu, mereka itu akan bersifat idrak pula. Kal ilmi, seperti ilmu itu sifat idrak namanya. Wasam'i wal basar, sama dan basar. Ai yasihu an yatatifa bizalik, yakni maksudnya yasihu sahlah bahwa sifat ia mereka yang berdiri idrak yang di sifat hayat tu, sahlah bahwa sifat ia mereka yang telah berdiri hayat dengan dia tu, sahlah sifat ia bizalik dengan mereka itu idrak, bizalikal idrak. Jadi mereka-mereka yang telah berdiri hayat, mana mereka-mereka yang telah bersifat hayat, mereka itu sahlah dia bersifat sifat idrak, sifat ilmu sama basar. Tapi wala yalzamu minal hayatil itrafu bi idrak, dan tak lazim daripada hayat itu oleh bersifat idrak, tak lazim. Tak lazim bil fi'li, tak lazimlah dengan daripada sifat hayat itu oleh bersifat idrak bil fi'li dengan tunai. Pasal apa? Wahia, dan yaitu sifat hayat la tata'allaqu bi syai'in mawjudin aw ma'dumin, dan sifat hayat itu tidak bertakluk dia dengan sesuatu yang wujud ataupun sesuatu yang makhluk, tidak ada takluk makhluk, kan kita faham tak?
Kenapa tak lazim berhayat bersifat idrak dengan tunai? Mana tak lazim lah. Dengan sifat hayat itu, orang yang ada sifat hayat itu tak mesti dia mesti bersifat idrak dengan tunai. Tak mesti dia mesti ilmu tamak basar kalam. Jadi pada Allah Ta'ala wajib bersifat ilmu sama kalam itu dengan dalil. Dengan dalil bukan kelaziman hayat tak. Pada hayat tu kita apa nak nyampaikan hayat tu tak takluk. Kalau tak takluk apa gunanya kan? Jadi menolak apa paham begitu tu dia sebagai syarat yang tertentu sifat lain tertentu ada apa syaratnya sifat hayat. Syarat bersyarat ni ada Allah Ta'ala tak ada, dari lazim ni tak ada. Dari lazim ni secara akal. Ada sifat Allah Ta'ala satu dengan satunya tu tak ada lazim. Seperti dia diterang ke sini, tak lazimlah dia bersifat hayat tu bersifat pula dengan idrak. Dengan tunai, dengan fi'il. Wahia dijelaskan lagi dan itu hayat la tata'allaqu bi syai'in mawjudin aw ma'lumin. Hayat tidak bertakluk dengan sesuatu yang mawjud ataupun sesuatu yang maklum. Wa dalilu 'alal wujubil qudrati wal iradati wal ilmi wal hayati wujudu hadhil makhluqati. Dan dalil atas wajib sifat kodrat wal iradah, dan dalil atas wajib sifat iradat wal ilmu wal ilmi, dan sifat ilmu wal hayat sifat hayat. Apa dalilnya? Dalil kodrat, dalilnya menyabitkan kodrat bagi Allah Ta'ala, dalilnya menyabitkan iradat bagi Allah Ta'ala, ilmu dan hayat. Wujudu hadil makhluqati, jelas dalilnya atas wajib kodrat, iradat, ilmu, hayat itu dalilnya ada ini makhluk inilah jadi ada ya Allah Ta'ala itu sabit bersifat dengan kodrat, iradat, ilmu dan hayat. Li'annahu kerana bahasanya lawin tapa syai'un min hadil arba'ati. Li'annahu kerana bahasa demikian tu. Lawin tapa syai'un min hadil arba'ati, kalaulah ternapi sesuatu daripada ini sifat yang empat, satu je nabi. Empat dah. Maka berat saja ke yang nabi, atau iradat saja, atau ilmu atau hayat. Nanti salah satu saja lama wujida makhlukun, saya tidak didapati akan satu makhluk pun. Kalau kiranya ternapi bagi dari Allah Ta'ala tu sesuatu dari sifat yang empat tadi, satu tak dapat makhluk ni. Dan makhluk dari dapati. Falamma wujidatil makhluqatu arafna anna Allah Ta'ala muttasifun bihadis sifati. Falamma wujidatil makhluqatu, maka tatkala didapati dah makhluk ni, didapati akan makhluk-makhluk, arafna, mengetahuilah kita, anna Allah Ta'ala, bahwasanya Allah Ta'ala itu muttasifun, bersifatlah ya Allah Ta'ala bihadhi sifati, dan ini sifat yang empat. Dan ini makhluk ni. Tentang makhluk ni yang menjadikan Allah Ta'ala, semua orang mengaku, orang kafir mengaku. Disitulah sabit Allah Ta'ala
yang kuasa mendapatkan menjadikan makhluk itu, ya, sabit Allah Ta'ala itu mesti bersifat dengan sifat yang empat itu tadi. Karena nanti salah satu, tak ada makhluk, mereka tak kuasa buat makhluk. Wa wajhu tawaqqufi wujudi hadhihi makhluqati ala hadhihi arba'ah. Wa wajhu tawaqqufi wujudi hadhihi makhluqati ala hadhihi arba'ah, dan jalan wajah jalan yang menunjukkan terhenti ada ini makhluk atas ini sifatnya empat. Mana tak ada sifatnya empat, tak ada makhluk ni kan? Katanya wajah jalan terhenti ada ini makhluk atas ini sifatnya empat. Qadrat iradat ilmu hayat. Wajahnya annalladzi yaf'alu syai'an la yaf'aluhu illa iza kana aliman bil fi'li. Summa yuridul amra alladzi yaf'alu wa ba'da iradatihi yubashiru fi'lahu bi qudratihi. Jalan yang terhenti ada makhluk ini atas ini sifatnya empat. Annalladzi yaf'alu syai'an, ialah kabar bahwasanya alladzi orang yang yaf'alu syai'an, orang yang boleh membuat sesuatu tu perkara, la yaf'alu, tak membuat dia akan satu perkara tu illa melainkan yang dia boleh buat perkara tu iza kana aliman, bila orang tu dia mengetahui, dia mengetahui dengan tunai. Summa lepas tu yuridu, lepas tu dia menghendaki pula amral ladzi yaf'aluhu, dia mengetahui dengan tunai. Lepas tu kemudian dia menghadapi pula akan pekerjaan yang dia nak buat akan dia. Kemudian wabak dan iradati, kemudian dia sudah berkandaknya yubasiru fi'lahu bi qudrati, bertailah akan perbuatannya itu dengan kodratnya. Caranya jalan-jalan, wajah-wajah ini makhluk atas ini sifat yang baru. Wa minal maklum, dan setengah dari perkara yang maklum, anal fa'ila, orang yang membuat tu la buddha, tak dapat tidak, wa an yakuna hayyan, tak dapat tidak bahawa adalah ia dan bahawa adalah ia hidup. Orang yang membuat tu mesti dapat tidak dihidup. Wal ilmu wal iradatu wal qudratu, habis. La budda wa anna ya wa an yakuna hayyan. Raminal maklum, setengah daripada perkara yang diketahui agar anal fa'ila, bahwasanya yang membuat itu la budda wa an yakuna hayyan, kalau tidak dan bahwa adalah ia mesti hidup. Kalau dia boleh buat. Wal ilmu wal iradatu wal qudratu tusama sifat taksir, dan bermula sifat ilmu dan sifat iradat dan sifat qudrat tusama dinamakan dia tiga-tiga sifat ini sifat taksir, sifat membekas. Kenapa nama sifat membekas? Ditaksiri ditawakkufi taksiri alaiha,
Terhenti membekas tuh asalnya ada 3 sifat nih. Kita ilmu, iradat, dan qudrat. Tiga-tiga itu memang sifat membekas. Karena bekas iradat berarti asal membekas.